Baru-baru ni kita ada tengok seorang budak kecil, dia mengeja secara terbalik. Oh, video dia memang viral, trending sebagainya lah. Tapi nak beritahu, sebenarnya bukan saja dia yang terror. Saya dekat sini dengan kawan-kawan saya pun dah cukup terror dah. Jadi kita nak menguji, kita boleh ke tak boleh. Jangan main-main tau. Kecah, pertama-tama. Air. Air. R-I-A. R-I-A. Baju. U-J-A-B. Sofa. A-F-O-S. Bed. G-E-B. Roda. A-D-O-R. Kayu. U-Y-A-K. Kasut. T-U-S-A-K. T-U-S-A-K. T-U-T. Salah. Ada kawan lain tak? Meja. Meja. A-J-E-M. A-J-E-M. Cawan. N-A-W-A-C. Almari. I-R-A-M-L-A. I-R-A-M-L-A. Jacket. T-E-J-E. Cermin. N-I- R-E-C. Siki. I-K-N-I-S. Token. N. Media. A-I-D-E-M. Keluar. R-A-U-L-E-K. Dompet. T-E-P-O. Aku jadi bodoh. Komputer. R-E-T-U-P-M-O-K. Minuman. N-A-M-E-U. Hashtag. No wrong. G-A-T-H-S-A-H. Lagi. Pinggang. Pinggang. G-N-A-G-G-N-I-P. Monopod. D-O-P O-N-O-M. Wang kertas. Wang kertas. S-A-T-R-E-K G-N-A-W. Rasyat. Pusin. Aduh. Ketinggalan. Ketinggalan. N-A-L-A-G-G-N-I-T-E-K. Lagi. Kemalangan. N-A-G N-A-L-A-M-E-K. Fokus lagi lebih pandai. Pembetulan. Pembetulan. N-A-L-U-T-E-B-M-E-P. Infrastruktur. Infrastruktur. R-U-T-K-U-R-T-S E-R-F-N-I. Okey, dah tengok video kan? Kita masa kat sekolah dulu pun, cikgu bagi ujian untuk kita belajar pun, kita nak buat pun, susah coming. Ini kan pula nak eja daripada belakang. Saya memang respect gila dekat budak tu. Kalau nak tahu, susah ke senang, ampun try lah buat. Cakap pandai. Buatlah tengok.